Hai, selamat datang ke channel UMIALIA. Okey, hari ni Umi ada cerita sambil kita makan jambu. Kita sebut jambu kan? Jambu. Kita makan jambu. Jambu ni, jambu apa orang panggil? Jambu beretih. Betul kan lah jambu beretih? Jambu beretih, rasa-rasanya jambu beretih. Iu bulat oh. Dengan sambal kicap. Sambil tu Umi nak cerita hantu kat korang sikit. Sambil Umi makan jambu, Umi nak cerita hantu. Okey, apa-apa pun Umi nak terima kasih yang subscribe Umi, yang like, yang bagi support kat Umi. So Umi tengok subscribe Umi makin lama makin naik. Umi baru je buat YouTube ni. Sorry korang, terlupa nak buka mic lah. Umi baru je buat YouTube ni, so subscribe Umi pun tak banyak lagi. Dalam 2-3 hari ni Umi tengok subscribe Umi makin lama makin naik. So alhamdulillah, terima kasih kerana support Umi. Like Umi, subscribe. Kalau korang sudi nak share tu, korang share lah supaya Umi lagi semangat nak buat channel. Okay, okay, sekarang ni itulah yang nak Umi nak makan jambu. Macam kenapa Umi sebut macam pelik bunyi ya? Jambu. Nak sebut macam jambu. Jambu ni bapak mentua Umi bagi hari tu balik kampung. Dia bagi ambil daripada pokok lah, so simpan dapat air punya lama. Ni baru ni lah nak makan dengan korang. Okay, korang nak ke? Nah, je lah. Okay, sambil Umi nak makan tu, Umi nak ceritalah kisah Umi dulu. Kisah masa tu suami Umi dia masih kerja lah, dia kerja 3DM. Dia kalau outstation ke mana-mana, dia bawa kita orang lah, bawa anak dia, bawa Umi. Macam mana nak cerita? Apa nama tempat tu Alam? Umi tak nak bagi tahulah tempat tu nanti. Tak boleh lah bagi tahu kan tempat tu. Satu tempat tu lah suami bawa kita. Dia kena outstation kat situ satu hari, so dia bawa saya dengan anak-anak pergi ke situ. Bawa anak-anak pergi ke situ. Jap makan jambu ya. Alah, sedapnya. Sekejap stop cerita jap. Sedap weh jambu merah ni, jambu beretih ni, cicau dengan kicap. Umi letak kicap ni, Umi letak kicap. Lepas tu kan Umi letak gula satu sudu. Lepas tu Umi potong cili api tu, potong kecil-kecil dia dadu tu kan. Lepas tu ni lah cicau dia macam rasa manis, pedas, masin. Sedap weh. Korang boleh apalah, kalau korang teringin korang cari jambu beretih ni senang dapat kat mana-mana pun ni. Tapi kena ada musim dia lah kan. Tapi dia ada musim ke? Masa Umi kecil dulu, jambu ni dia tak ada musim, dia berbuah je kan. Sekejap, Umi pun lapar. So dia rasa macam terlalu sedap, sebab tak makan nasi lagi. Ya Allah, sedapnya. Okey, kita sambung cerita. Suami Umi tu dia apa? dia kena outstation tu, tempat tu memang tempat student, memang tempat student. Tempat tu macam kalau kita nak masuk dia kena nak panggil apa, dia kena pakai kad, dia kena nilai pakai kad baru boleh kita masuk. Tapi kat situ mustahil ada budak-budak, sebabnya kat situ semua student. Kat dalam tu memang terkurung, bangunan tu memang tertutup, memang untuk student saja. So suami Umi outstation kat situ memang tak ada homestay tu memang tak ada, nak katakan memang tak ada. Tempat Umi tu nak masuk tu dia memang blok tu memang blok kita orang je, orang lain tak boleh masuk. Dia buka je pintu terus, buka je pintu lift dia terus je bilik macam tu. Lepas tu sekejap bilik tu Umi tidur satu malam kat situ dengan anak-anak. Waktu tu anak Umi kecil-kecil lagi. Anak Umi kecil-kecil lagi. Lepas tu jap. Okey, kita sambung. Anak Umi masa tu kecil-kecil lagi lah. So rumah tu memang dia rumah tu dia 3 bilik. Masa mula-mula Umi masuk tu, rumah tu memang masuk tu memang dah seram kan lain. Okay, ingat lagi tak Adam kisah tu? Sebab kisah tu dah lama. Masa tu anak Umi pun kecil-kecil, sekarang diorang dah besar-besar. So diorang tak apa-apa nak ingat lah. So kalau Umi memang ingat sampai bila-bila. Sebab yelah, benda tu kita kena, yang tak pernah apa terjadi kat kita, bila kena macam tu so akan ingat apa bila-bila. Lepas tu anak Umi yang tua tu, yang anak Umi yang pertama tidur dekat ruang tamu. Umi tidur dalam bilik, anak Umi yang kecil-kecil tu dia tidur, bilik tu dia macam kiri kanan. Lepas tu belah kanan tu 2 bilik, kiri tu 1 bilik. Masa mula-mula Umi masuk tu memang Umi dah nampak rumah tu dah memang macam scary tau, macam seram. Dia punya bilik tu memang nampak seram. Iklan sekejap. Rumah tu memang scary, memang nampak macam menyeramkan. Nampak menyeramkan rumah tu, menakutkan. Lepas tu malam tu kita orang pun tidur lah kan. Tidur. Masa Umi tidur tu Umi dengar macam budak-budak, macam budak main macam dekat je dengan pintu tu, pintu bilik Umi tu. Dia gelak-gelak lah pukul 2 pagi, gelak-gelak budak, macam budak apa yang 2 pagi tu gelak-gelak kan. Sebab kawasan tu memang orang tak boleh masuk. Memang kalau kat tu kawasan kita je. Kalau kita dapat kad tu memang kita je boleh masuk, orang lain tak boleh masuk. Memang budak-budak tak akan boleh masuk, semuanya student dalam tu. Yang Umi dengar suara budak tu, budak macam umur 2 tahun 3 tahun tengah sok-sono main-main tu kan. Macam tu lah Umi dengar. Dia main-main, dengar suara budak tu macam seseorang, tapi dia seronok tu macam ramai. Macam dia 2-3 orang. So anak Umi tu yang tua tu tidur kat ruang tamu. Masa tu Umi tak ni lagi, tak tahu apa-apa lagi kejadian apa jadi dekat dia. Lepas tu malam tu, dalam pukul 2 pagi, Umi dengar anak Umi nangis. Dengan betul-betul dia nangis. Bangkit dengan terkejut ni. Bangkit buka pintu. Buka pintu anak Umi tu, tengok semua tidur nyenyak. Semua tidur nyenyak, tak menangis langsung. Lepas tu Umi tengok muka suami, suami tengok muka Umi. Macam terperanjat lah kan, sebab diorang tidur. Mana ada diorang menangis ke apa ke. Lepas tu kami pun masuklah bilik tidur. Masuk bilik tidur, baru macam tidur, orang kata apa, tidur ayam. Dia macam baru nak lena macam tu. Tengah baru nak lena tu, pintu bilik kita orang kena ketuk sekuat-kuatnya. Macam perompak masuk dalam rumah tak. Mustahil lah perompak masuk, sebabnya siapa yang boleh masuk kat situ kan. Dia punya ketuk pintu tu, ya Allah. Peranjat dengan suami ni, bangkit melulu-lulu bangkit. Mula suami intai dulu kat bawah pintu bilik tu kan, ada lubang kat bawah tu kan. Intai dulu, tak nampak kaki apa-apa pun. Tak nampak kaki apa-apa pun. Lepas tu baru suami berani buka. Buka tak ada apa pun. Orang pun tak ada, benda pun tak ada. Anak pun tidur nyenyak je. Saya dah cakap, ni apa tu, saya kata kan. So saya pun buat-buat berani, sebab suami dia tak takut sangat kan. Saya pun buat berani tutup pintu bilik tidur. Mentara nak dana tu dengar budak-budak gelak. Macam dia sonok sangat lah main. Sonok lah dia main. Main dengan kawan dia. Lepas tu keesokannya pukul 8 pagi, pukul 9 pagi, 10, anak yang tua tu bangun. Dia tidur dekat depan ruang tamu tu. Dia cakap, Umi, malam tadi kan, masa pukul 12, Abang Nain dengar orang, dengar budak-budak main-main dekat pintu nak masuk. Pintu nak masuk ke rumah tu. Budak-budak tu main dekat situ. Main lagi, dia ketawa-ketawa dekat depan pintu tu. Lepas tu Abang Nain fikirlah juga, siapa yang dekat depan pintu tu? Bukan ke kawasan tu nak masuk kena pakai kad? Dia kacau Abang Nain, dia main-main kat pintu, dia suka-suka, dia gelak-gelak dekat pintu tu. Lepas tu anak yang besar tu, dia tak berapa, dia tak ada ni sangat, dia bukan penakut, dia berani. Itulah, lepas tu dia kata dia terlena. Itulah, dia dengan budak-budak main je lah dekat depan pintu tu. Macam suka sangat. Kadang nak fikirkan kawasan tu bukan kawasan family, kawasan belajar, kawasan budak-budak belajar. Dia budak-budak student tu kan. Mana datang budak-budak kecil-kecil macam tu. Itulah pengalaman Umi. Dia ikut suami pergi off station. Lepas tu kali kedua dia ajak Umi, tak pergi dah. Umi tak ikut dia dah. Cukuplah kena tu. Takut dah. Weh, sedap lah. Ni kan jambu ni. Cicah dengan sambal kicap ni. Kau nampak tak? Cicah dengan sambal kicap ni kan. Sedap sangat. Itulah pengalaman yang kena menyakat. Dulu masa duduk dengan opah dulu, ada jugalah kena menyakat. Masa tu kakak kerja kilang. Bangkit biasalah kilang kan. Kilang pukul 5 pagi dah, pukul 5 pagi dah nak kena tunggu van. Rumah opah tu dekat bawah bukit. Bila van tak turun bawah bukit, dia tak ambil bawah bukit. tu orang kena panjat naik bukit tu, dia tunggu kat atas. Bayangkanlah kakak kerja pukul 4 pagi, pukul 3 dah bangun, mandi-mandi, pukul 4 pagi dah kena pergi naik atas yang gelapnya, kena tunggu van tu. Pernah kena nyakat pergi mandi rumah opah masa tu, dia berzina tap dia. Pernah jatuh, macam benda jatuh, macam dia humban batu je kat atas bumbung tu. Mustahil lah, siapa pula lah nak buang batu, dia kata pagi-pagi buta tu kat atas bumbung tu kan. Itulah, lepas tu lepas kita orang keluar tu, kita orang mandi pun tu, pokok sebelah rumah opah tu bergoyang. Dia punya goyang, bergegar, pokok tu bergegar. Dia punya bergegar dia, oh, kalau ada buah, getak semua buah tu. Itulah pengalaman yang tak dapat dilupakan masa belum kahwin dan sudah kahwin. Itulah. Umi tak suka cerita hantu-hantu sebenarnya. Sebab Umi penakut sangat. Masa belum kahwin lagi lah penakut, tapi dah kahwin ni dia macam kurang sikit takutnya, dia macam berani sikit. Itu je lah Umi cerita. Tapi kalau korang happy dengan video Umi, kejap makan satu ni. Sedia korang TikTok. Memang sedap sangat. Korang kena cari tau, cicah dengan kicap ni. Okay, itu je video Umi yang nak dapat Umi share. Nanti Umi share lagi, okay? Korang boleh subscribe, share, like video Umi supaya video Umi berkembang di luar sana. Terima kasih korang. Bye-bye.